Seorang lelaki berumur 34 tahun lemas diwasai teraja ulu labi daerah Blain semasa aktiviti menaiki bukit di kawasan berkenaan. Misi mencari dan menyelaman yang melibatkan 22 orang anggota bomba dibantu bersama penduduk kampung rumah panjang Bukit Teraja. Juga antara yang menyertai operasi, Awang Muhammad Yasin bin Ahmad, pemangku pegawai daerah Blain. Berikutan insiden tersebut, Jabatan Bomba dan Penyelamat menyarankan dan menasihatkan orang ramai agar sentiasa membawa jurupandu berpengalaman untuk masuk ke kawasan hutan, jangan menaiki bukit semasa keadaan selepas hujan kerana jalan agak licin dan berbahaya. Jangan berenang bersendirian atau di luar kemampuan, dan sekiranya berlaku kecemasan, sila hubungi terus talian kecemasan 995 Jabatan Bomba dan Penyelamat.